Ramalan Cuaca ini dibawakan oleh Radiant Efek Berhad. sebagai kementerian bertanggungjawab perlu terus komited dengan pelbagai inisiatif untuk terus meningkatkan jaminan bekalan makanan negara. Usaha jitu yang bukan omong kosong ini pasti akan berjaya apabila Agrobank sebagai satu-satunya institusi keuangan pembangunan tampil dengan pelbagai program pembayaran dan pelan strategik yang telah dirancang. Namun dalam isu pembangunan dan pengurusan ketika berdepan dengan sebarang krisis jaminan bekalan makanan, apakah sokongan, solusi dan tindakan pantas yang boleh diambil untuk mengurangkan kesan serta risiko kepada negara. Mampukah gandingan bersama sederap selangkah ini membawa Malaysia membangunkan sektor pertanian dan membawa keluar Malaysia dari isu yang lebih besar iaitu krisis makanan? Semuanya dalam Ruang Bicara pukul 9 malam ini. Perkhidmatan perubatan di seluruh negara memerlukan 2,000 beg darah setiap hari. Mengikut tinjauan, hanya 2.5% penduduk Malaysia mendermakan darah. Bagi setiap beg darah yang diperolehi, ia mampu menyelamatkan tiga nyawa. Kami perlukan darah anda. Jom derma darah. Apakah yang dimaksudkan dengan HFMD? Hey ha? Huh? HFMD adalah penyakit tangan, kaki dan mulut yang merebak melalui cecair atau rembesan dari hidung, mulut dan tekak. Tanda tanda seseorang dijangkiti HFMD adalah ulser di mulut, lidah dan tekak, ruam dengan lepuh di tapak tangan, tapak kaki dan kawasan lampin. Demam Kanak-kanak yang dijangkiti juga berkemungkinan mengalami gejala jangkitan saluran pernafasan, muntah, cirit-birit dan kurang selera makan. Komplikasi jangkitan HFMD termasuk dehidrasi, radang otak, radang dan kegagalan jantung. Sebagai langkah pencegahan, ibu bapa atau penjaga dinasihatkan untuk sentiasa menjaga kebersihan diri anak-anak. Menjaga kebersihan persekitaran. Mengamalkan cuci tangan dengan kerap dan betul. Menjalankan proses nyah kuman di permukaan yang tercemar. Segera mendapatkan nasihat daripada doktor sekiranya anak anda mempunyai gejala jangkitan HFMD. Tidak membawa anak yang mempunyai gejala HFMD ke tempat awam termasuk taska, tadika dan praskola. Selamat pagi ya. Kita bersama lagi dalam ruang bicara yang dibawakan kepada anda tentunya di Bernama TV dan hari ini juga kita memilih satu lagi topik yang saya kira cukup penting dan relevan sebenarnya dengan perkembangan semasa. Dan kalau anda masih ingat semalam kita bersama dengan Ketua Pengarah Mardi dan dia bercakap tentang food security dan sudah pastilah hari ini juga mungkin isu itu juga lah yang akan kita sentuh tetapi mungkin dari perspektif dan juga dimensi yang sedikit berbeza. Baiklah, topik yang kita pilih hari ini di ruang bicara ialah jaminan bekalan makanan, mafi dan agrobank sederap. Ha, menarik sebenarnya. Istilah sederap itu yang saya suka. Dan kita ada dua tetamu yang cukup hebat sebenarnya menemani saya di studio untuk bercakap tentang isu ini. Jadi kita ingin mengucapkan jutaan terima kasih dan selamat datang semula kepada yang berbahagia Datuk Badru Hisham Muhammad yang merupakan timbalan Ketua Setiausaha Pembangunan di Kementerian Pertanian dan Industri Makanan ataupun uh, MAFI. Jadi Datuk apa khabar? Alhamdulillah. Kami kita... Saya tak pernah jemur datang ke sini ha, untuk Kami juga cukup berterima daya. kasih dengan kesudian Datuk Walaupun ya. dijemput kadang-kadang di -kadang last minute pun <laughs> Masih <laughs> lagi sudi datang InsyaAllah kan? demi <laughs> pendengar, <laughs> penonton kita datang Alhamdulillah Dan uh, kita juga ingin mengucapkan uh, selamat datang Buat pertama kalinya uh, kepada tetamu kita Dia dah pun senyum jadi uh, begitu confident sekali Kita ucapkan selamat datang kepada Yang uh, Mulia Tengku Ahmad Badri Shah Raja Husin yang merupakan presiden ketua uh, dan juga ketua pegawai eksekutif Agrobank. Jadi, cikgu apa khabar? Baik, alhamdulillah. Tuh. Saya terima panggil cikgu jelah. <laughs> Boleh tu. Apa-apa je. <laughs> <laughs> terima kasih tu. Terima kasih atas jemputan uh, ya. untuk program ni insya-Allah. Kami kita juga sama-sama mengucapkan terima, terima kasih atas kesediaan cikgu bersama dengan kami. Terima kasih tu. Baiklah. Uh, seperti uh, semalam juga, hari ini juga sebenarnya kami juga membuka talian sebenarnya kepada anda. Uh, jika anda ingin berkongsi uh, pandangan dan juga pendapat ataupun bertanya apa saja uh, berkaitan dengan isu ini jadi jangan lupa dua talian seperti biasalah 03 uh, 26979767 dan juga 0326979768 baiklah ini uh, sesuatu yang uh, penting uh, sebenarnya ya Datuk Badru, kalau kita lihat uh, kepada apa yang dimainkan di luar sana dan uh, mereka bercakap tentang jaminan uh, bekalan uh, makanan uh, ataupun food security uh, negara. Ada yang merasa yakin, ada yang merasa uh, was was, ada yang juga masih merasakan bahawa kita mungkin akan menghadapi masalah food security disebabkan oleh perkembangan apa ni uh, politik uh, dan juga ekonomi dan juga kesihatan uh, global ini. Apakah betul ataupun tidak daripada uh, kajian dan jangkaan uh, mafi sendiri itu? Baik, uh, terima kasih uh, Datuk Sheikhawi. Terima kasih banyak. Uh, sekali lagi, Mavi uh, saya bagi bagi pihak Mavi lah ingin berikan melontarkan hmm. sekali lagi jaminan, hmm. ya, uh, hmm. mengulangi uh, jaminan kita bahawa setakat hmm. ini uh, makanan kita cukup. Okay. Saya jamin uh, berdasarkan kepada data yang kita telah persembahkan, hmm. yang kita laporkan setiap minggu kepada hmm. Kabinet. Dan jika data tracking kita buat setiap hari okay. uh, menentukan kesemua komoditi utama makanan yang diperlukan oleh rakyat hmm. uh, adalah mencukupi. Yeah. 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 Jadi dari aspek jaminan, yes. Kerana kita menggunakan data driven decision. Kita menggunakan data tracking yang cukup baik. Hmm. Uh, kita menggunakan kepakaran uh, Dozem, ya uh, Jabatan Perangkaan Negara, untuk menentukan tracking data dan juga laporan secara harian daripada Jabatan Energensi hmm. yang memastikan sumber data itu, uh, sumber maklumat itu daripada sumber-sumber yang sahih. Ya. Jadi, setiap minggu, uh, mulai Jun, kita buat tracking daily. Oh. Hari ini, hari minggu ketiga, insyaAllah, uh, Jun, Sekali lagi kita beri jaminan, uh, tidak ada gangguan kepada sumber-sumber bekalan utama uh, negara, lapan komoditi utama yang uh, saya sebutkan yang menjadi uh, perhatian rakyat dan uh, permintaan ya. utama rakyat negara kita beras, uh, sumber karbohidrat, sumber protein, sumber kalsium. Ya. Uh, dan juga lain-lain, buah, sayur semuanya cukup ya. tinggal lagi uh, here and there uh, kita akan uruskan uh, sekiranya ada uh, sedikit herutan kepada pattern itu kita akan betulkan uh, menggunakan kepada data menggunakan kepada sumber-sumber yang berada dalam kawalan kita uh, macam saya kata selalu uh, sumber daripada dalam negara sumber daripada luar negara ya. uh, kerajaan telah Membuat suatu uh, tindakan ataupun langkah yang cukup berani sebelum ini Kita ban export hanya semata-mata nak memastikan hmm. Memberikan jaminan kepada rakyat bahawa you don't worry Cukup, hmm. tak cukup dengan apa yang kita ketengahkan uh, Kita stop dulu export. Hmm. Just untuk memastikan rakyat jangan khuatir hmm. Dengan uh, semua bekalan, khususnya komoditi ayam Yang menjadi perhatian dalam hmm. seminggu dua ini ya. hmm. uh, Jadi kalau tanya saya, rakyat hmm. jangan risau setakat ini kita okey kita tidak ada masalah kerana hmm tracking data menggunakan suatu kaedah yang cukup hmm. uh, di, terperinci hmm. dan kalau kita lihat kepada kepakaran uh, yang ada di, di di negara kita dalam konteks data driven decision uh, Dozom sendiri menggunakan pelbagai kaedah bagaimana nak memastikan data tadi itu cukup uh, tepat eh. hmm. jadi uh, kita yakin bahawa kita, pengguna ataupun pendengar kita tak perlu risaulah tentang hmm. itu ya yeah. okey saya so, tanya lah. apa ni uh, kepada Datuk sebelum saya dapatkan pandangan daripada apa ni yang mulia Tengku Ahmad bila Dato' uh, sebut bahawa rakyat tidak perlu uh, risau sebenarnya dengan, dengan situasi yang uh, berlaku tetapi uh, mereka merasa uh, gelisah mereka mula memikirkan kalau kita lihat uh, data ya, uh, kita begitu uh, besar sebenarnya bila kita bercakap tentang ekspor uh, ya. makanan ataupun import makanan daripada ya. luar bahan-bahan uh, apa ni uh, mentah dan uh, sebagainya dan uh, mereka juga merasa risau kerana kalau kita lihat pada situasi terkini kita uh, yalah baru-baru ini kita dah pun dua tahun yang lalu kita alami ya, pandemik covid-19 uh, kemudiannya kita juga uh, melihat bagaimana situasi apa ni uh, Ekonomi uh, global juga begitu uh, tercalar, begitu tercabar sebenarnya dan yang ketiga uh, tambah dengan perang uh, Ukraine-Rusia uh, itu uh, menambahkan lagi kerisauan mereka. Jadi jaminan daripada uh, Datuk dan juga uh, Mafi bahawa semua itu dilihat dengan begitu serius oleh uh, yeah, Mafi saya simpulkan kerisauan tadi berkisar tentang sekali lagi saya sebutkan tiga hmm. ya. C kita ada soal climate kita hmm. ada soal krisis dan kita ada soal covid hmm. tiga uh, elemen ini telah menimbulkan suatu keadaan kegusaran di kalangan rakyat ya. hmm. bukan saja rakyat Malaysia sebenarnya di peringkat uh, global juga hmm. uh, masyarakat dunia mula bercakap tentang food insecurity sekali lagi saya sebutkan hmm. World Bank mula melaksanakan pelbagai kaedah hmm. uh, contohnya World Bank telah uh, mula menyalurkan sekitar 30 billion US dollar. Seluruh dunia khususnya di negara-negara yang vulnerable macam hmm. Afrika, hmm. Asia juga diberikan perhatian ya supaya hmm. 15 50% digunakan untuk memperkukuhkan infrastruktur, sistem pemakanan, sistem makanan ya. Hmm. Dan, dan ada uh, separuh lagi 50% lagi digunakan untuk pengisian program-program uh, yang harusnya diambil oleh negara-negara tertentu. Itu membuktikan bahawa hmm. Uh, soal makanan telah diberikan perhatian khusus bukan sahaja oleh negara kita tetapi peringkat dunia uh, world bank juga memberikan perhatian imf juga un united nation juga memberikan perhatian kerana kegusaran uh, kita dilanda tiga faktor 3 tadi eh. di malaysia kita meneliti uh, setiap situasi yang berlaku, hmm. kita memantau dan kita buat perancangan hmm. dan kita mengubah suai berdasarkan kepada keadaan semasa. Ya. Perancangan jaga panjang mafi memang daripada dulu hmm. daripada dulu kita selalu disebutkan dengan buku hijau lama dahulu so, berevolusi sehinggalah menjadi sekarang ini dasar agrobakanan negara hmm. dan 2.0, 10 tahun kita merancang, mulai 2021 hingga 2030 hmm. so, dalam kerangka perancangan ini kita telah mensasarkan tahap-tahap tertentu yang ingin dicapai dalam konteks menjamin kecukupan bekalan ya okay. kita membina sistem makanan negara dengan cukup rapi hmm. food system itu setiap hmm. tahun uh, daripada 300 uh, juta 300 bilion ringgit yang kerajaan gunakan untuk membangunkan ekonomi negara hmm. Uh, 3 ke 4 bilion adalah untuk membina food system, membina sistem makanan negara. Infrastrukturnya, pengisian program dan aktivitinya hmm. dari segi extension programnya dan lain-lain kita nak uh, supaya negara kita bersedia hmm. dan sistem pengeluaran makanan kita cukup uh, bersedia untuk memanfaatkan 32.5 juta rakyat hmm. eh. dan kita juga ditumpang oleh sebahagian daripada uh, warga asing yang datang hmm. mencari rezeki di negara kita, uh, uh, yang tinggal di negara kita, mereka juga perlukan makanan yang cukup disediakan. Jadi kita juga memenuhi kehendak mereka ya. Data kita menunjukkan bahawa berdasarkan perkiraan per capita consumption, PCC, kita anggarkan produk-produk itu berdasarkan kepada bilangan rakyat mencukupi setiap masa. Jadi apabila ada berlaku kekurangan, maka di situlah peranan kerajaan melalui agensi tertentu untuk kita bawa masuk daripada luar ya. Sebab itu kita ada hubungan yang baik dengan negara jiran, dengan pengeluar-pengeluar makanan utama di dunia di mana perlu negara kita akan terus a apa ni memukakan permohonan atau membuat pesanan dan kita akan dapat bekalan hmm. untuk negara ya jadi sebab itu hmm. kita boleh yakinkan rakyat bahawa sistem yang ada sekarang cukup meyakinkan hmm. untuk uh, memberikan kelegaan kepada rakyat okey alhamdulillah baik kita beralih uh, kepada tetamu kita uh, yang mulia, Tengku Amal, uh, Baduli Baduliyeshah Uh, menarik juga lah uh, kalau kita lihat uh, kepada topik yang kita bincangkan mm -hmm, hari betul -betul. ini, Engku ya, iaitu mafia dan agrobank sederap. Sederap tu dari aspek mana sebenarnya? Apa sumbangan ha. uh, apa ni uh, agrobank sendiri uh, dalam jaminan bekalan makanan ini? Sederap ni maksud dia lebih kurang kita align kepada misi uh, dan visi hmm. mafi untuk uh, apa nama uh, pencukupan makanan hmm. uh, food security inilah. Hmm. Jadi uh, sedikit pasal agrobank kan? Agrobank hmm. ni ditubuhkan pada tahun 1969 lagi. Okay. Uh, kita diberi mandat untuk um, untuk memberi Bantuan keuangan segala, we call it a financial service provider, solution provider kepada uh, industri agro makanan lah. Hmm. Industri agro makanan ni besar, tu dia, dia bukan dari segi untuk untuk apa nama tanaman apa semua, tapi ia melingkomi dari merangkumi daripada uh, daripada penghasilan kepada pembekalan makanan dia sendiri hmm. untuk uh, makanan itu mencukupi kepada masyarakat hmm. uh, kita ada dalam 200 lebih touch points eh? hmm. channels kita panggil channels dan touch points, cawangan-cawangan kita ada 140 uh, kebanyakan di luar bandar so uh, kita punya keterangkuman dari segi uh, servicing the underserved itulah uh, kepada uh, masyarakat luar bandar semua supaya mereka dapat Uh, menikmati uh, financial service, hmm. uh, apa nama tu, servis keuangan hmm. yang uh, diberikan oleh bank kami lah. Hmm. Jadi dari segi uh, macam mana kita uh, sedrap dengan MAFI adalah segala bentuk uh, visi uh, MAFI dalam dasar ekonomi makanan negara, kita sambut dengan uh, financial, financial service solution hmm. uh, seperti uh, apa nama pembiayaan. Um, benda-benda financial service solutions lah yang hmm. pasal uh, pembiayaan terutamanya uh, penyimpanan uh, penghasilan uh, dan uh, uh, takaful hmm. yang kita akan lancarkan hmm. untuk uh, sambut baik uh, hmm segala visi mafi okay. Uh, saya juga nak dapat apa ni pandangan kedua-dua tetamu lah, ekoran daripada kenyataan yang dikeluarkan oleh apa ni yang berhormat Datuk Sri Dr. Ronald Kiandi dia Menteri Pertanian dan Industri Makanan hari ini uh, statement ini dikeluarkan keluarkan. Uh, saya tertarik hati uh, dana pembiayaan agro makanan keluarga Malaysia ataupun DPAKM sebanyak RM800 juta ringgit di bawah Agrobank bagi menjamin kesinambungan aktiviti eh, pengeluaran makanan. Boleh apa ni Tengku dan juga nanti Datuk komen tentang hmm. perkara ini. Jadi uh, alhamdulillah pada hari ini uh, menteri uh, Pertanian, mesti asas tani ya. uh, telah telah mengeluarkan statement uh, pasal hmm. uh, ada sebanyak 800 juta dana diperuntukkan hmm. untuk disalurkan kepada dana pinjaman ya, hmm. untuk disalurkan kepada uh, untuk penghasilan makanan. Hmm. Uh, kita ada 300 juta untuk uh, industri ayam, hmm. 200 juta untuk ternakan ruminan, hmm. uh, ternakan lembu. Hmm. Uh, lepas tu kita ada lagi 100, 100 juta untuk sayur-sayuran, hmm. 150 untuk mikro hmm. dan uh, 50 untuk agropena muda. Hmm. Jadi uh, skim ni Uh, kita akan uh, kita akan perincikan detailkan hmm. macam mana uh, untuk pemohon-pemohon dari dari segi klien-klien uh, untuk memohon dana ini uh, pinjaman ini dan inilah untuk kita bangunkan uh, uh, sektor industri makanan yang uh, mengikup sektor-sektor yang kita hmm. uh, perincikan tadilah. Mungkin Datuk uh, ada pandangan tu sendiri. Apakah ini uh, satu lagi inisiatif yang uh, cukup positif uh, sebenarnya Datuk eh uh -huh. uh, dalam usaha untuk meningkatkan uh, bekalan bekalan di negara kita Ya, yeah, uh, 800 juta tu tak terlalu besar. Hmm. Uh, kerana size uh, investment hmm. untuk hmm. menjana pengeluaran makanan negara memerlukan suntikan yang jauh lebih besar. Hmm. Tetapi ini merupakan satu lagi kelegaan hmm. uh, membuktikan uh, hmm. keprihatinan uh, kerajaan, badan hmm. menteri dan juga kabinet. Hmm. Uh, Proses membina semula ekonomi pasca COVID-19 ni eh, hmm. memerlukan banyak pengorbanan, eh, memerlukan banyak pelaburan. Hmm. Um, kita dua tahun uh, kebanyakan daripada struktur ekonomi kita, punca-punca uh, pengeluaran kita musnah, hmm. ranap. Ada yang tutup. kedai, di maklumkan di kalangan peternak ayam lebih dari 40 establishment hmm. tutup kerana mereka tidak lagi mampu bertahan dengan uh, permintaan yang rendah waktu Covid hmm. sedangkan pengeluaran mereka terpaksa dikeluarkan setiap hari ya. hmm. jadi uh, suntikan dana ini memberikan kelegaan, pertamanya untuk menyerap kenaikan kos uh, input yang hmm. sekarang ini naik uh, tanpa dapat kita kawal kerana faktor-faktor hmm. luar luar kawalan kita faktor-faktor hmm. importation dan lain-lain hmm. kemudian uh, ini juga memberikan kelegaan, memberikan keyakinan semula kepada para pengusaha kita Uh, untuk mereka kembali memulakan hmm. balik uh, pengeluaran mereka uh, bisnes mereka dalam pengeluaran makanan hmm. dan ini akan memberikan lagi keyakinan kepada rakyat bahawa aktiviti kita mula aktif semula. Hmm. Dan kerajaan mula uh, memberikan suntikan dana demi dana untuk membantu meningkatkan lagi pengeluaran negara ya. Hmm. Saya katakan tadi proses membina semula, membina semula ekonomi khususnya hmm. dalam sektor agro makanan ini memerlukan hmm. pelaburan yang cukup besar. Sebagai contoh, kalau dahulu kalau kita nak bina berban ayam, hmm. uh, sistem tertutup closed system Uh, kos per ayam per chicken atau per bird, sekitar kita 20 ke 30 ringgit. Mm. Sekarang ini sudah mencecah 50 ringgit mm. seekor bagi uh, satu reban tertutup. Mm. Jadi peningkatan kos yang ketara ini uh, memang memeningkan Dan bagi mereka yang tidak mempunyai dana yang besar yang kukuh mm. maka pastinya mereka akan melupakan mm. uh, bisnes itu ya. Jadi sebab itu kerajaan tawarkan lagi tambahan walaupun uh, saya percaya lepas ini kerajaan akan melihat kalau uh, mendapat sambutan pastinya mm. saiz itu akan ditingkatkan penting ialah kita nak memastikan hmm. supaya aktiviti pengeluaran makanan dalam negara bagi menyokong aspirasi ataupun agenda kecukupan makanan hmm. ataupun security makanan terus kita perkasakan sepanjang masa. Hmm itu tujuan yang cukup apa ni baik dan murni sebenarnya. Tetapi ya, kadang kita juga kena melihat aspek selalunya lah ialah perancangan pengumuman yang begitu menarik tetapi untuk mendapatkannya kadang-kadang menimbulkan masalah dan rungutan juga daripada mereka yang betul-betul memerlukan bantuan seperti apa yang disebut oleh apa ni uh, yang berhormat uh, menteri ini. Yeah. Jadi uh, komen daripada Agrobank. Ya. Yeah, um sebenarnya kita dah banyak mengeluarkan dana-dana uh, ini untuk pinjaman. Mm. Kita ada dana yang kita telah habiskan uh, dikeluarkan seperti dana uh, modernisasi rantai makanan mm. untuk modernisation lah yang kita support dari segi uh, vertical farming, IoT farming mm. semutukan. Mm. And then kita ada juga uh, untuk vessel kita panggil uh, apa modernisasi of vessel mm. untuk nelayan-nelayan untuk tambahkan um, capacity tangkapan. Mm. Jadi semua uh, fund-fund ini, dana-dana ini mm. telah kita disebaskan kepada pelanggan-pelanggan, uh, kepada petani, peternak mm. dan nelayan mm. yang uh, datang kepada kita untuk mm. uh, menampakkan pinjaman. Mm. Uh, saya kira dari segi uh, penilaian hmm. yang kita penilaian mengenai bisnes daripada pelanggan-pelanggan uh, kita saya rasa agak uh, bertepatanlah commercial driven tetapi hmm. juga kita uh, kita ada mandate kita hmm. jadi kita punya penilaian tu memang bank-bank uh, komersial -bank yang lain mungkin tidak dapat uh, memberi penilaian yang hmm. baguslah bukan yang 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 tepat untuk hmm. uh, untuk industri ini sebab hmm. kita berpengalaman lebih daripada 50 tahun itu, daripada uh, inception of uh, Agrobank ni jadi kita hmm. dah tahu apa risiko-risiko dia macam mana kita nak mitigate risiko-risiko itu hmm. dan uh, macam mana kita nak uh, kembangkan lagi supaya uh, perniagaan supaya mereka dapat membayar balik uh, hmm. segala pinjaman-pinjaman itu so hmm. uh, saya rasa itu tidak tepatlah kalau kita kata hmm. uh, apa pengeluaran tu susah tetapi hmm. uh, mem memenuhi syarat-syarat dan ketepatan dari hmm. segi. Secara ikhlasnya juga apa ni uh, Datuk ya. Kita tahu kita uh, katచుhlah kita bercakap tentang uh, kekurangan ayam, kekurangan beras di dalam negara kita dan uh, sebagainyalah. Uh, berapa lama agaknya yang uh, dilihat oleh apa ni uh, kementerian sendiri uh, barangkali untuk memulihkan uh, keadaan ini. Walaupun ialah menteri mengumumkan uh, dana pen, apa ni uh, pembiayaan agro makanan ini tetapi ianya juga akan mengambil masa sebenarnya uh -huh. untuk dilaksanakan. Jadi daripada pandangan apa ni ya Datuk sendiri berapa lama uh, rakyat harus menunggu supaya segala-galanya akan pulih seperti sediakala. Okey. Dua komoditi yang cukup penting disentuh oleh Datuk Sekawi tadi ya? uh, ayam dan beras. beras. Ya? Hmm. Uh, kalau kita lihat lapan komoditi yang diberikan perhatian hmm. oleh Mafi setakat ini, nombor satu pastinya beras sebab hmm. ini merupakan makanan ruji, staple yeah. food kita ya. Alright, hmm. Malaysia perlu dipastikan setiap tahun kita dapat bekalkan 80 kg setiap rakyat dan hmm. itu per capita consumption kita. Okay. berdasarkan PPC itu, PCC itu maka kita sekarang ini kita ukur kemampuan pengeluaran dalam negara hmm. kita di sekitar 62-63% uh, keperluan kita 2.6 juta metitan ya, setahun untuk setiap rakyat ya. jadi ada gap sekitar 38% yang perlu kerajaan selesaikan hmm tapi kalau kita lihat teori-teori ekonomi dan juga pandangan pakar-pakar kenapa kita perlu hasilkan 100% hmm. kerana di situ juga ada risiko ya jadi mungkin hmm. kita boleh hadkan sekitar 80% saja SSL hmm. dan selebihnya kita akan gunakan kita penuhi kendak dan juga keperluan rakyat melalui variety specialty rice, uh, rice ya hmm. ada rakyat yang suka makan beras import dia tak perlu keluar dalam negara yang mana kita tak mampu tanam ya hmm. jadi faktor-faktor ini akan digunakan oleh mafia dalam kita mencongak dan mencorak Rakam formula pengeluaran kita untuk beras ya. Hmm. Uh, setakat ini kita ada sekitar 400, uh, 500 ribu uh, hektar tanah okay. dengan kapasiti uh, pengeluaran kita sekitar 45 metitan satu hektar. Hmm. Jadi berdasarkan kapasiti ini kita hanya mampu mengeluarkan 62% hmm tanah semakin lama semakin tidak cukup hmm. persaingan guna tanah itu cukup sengit sekarang hmm. ada yang ada sawah convert kepada banglo hmm. ada tanah sawah convert kepada uh, kelapa sawit dan lain-lain jadi persaingan ini sangat sengit dan kita tidak boleh menyekat kehendak individu untuk mengubah hmm penggunaan tanah, hmm. ya. apa yang kita boleh buat ialah dengan kita meningkatkan kapasiti pengeluaran, produktiviti melalui penggunaan hmm. teknologi hmm. Ya. Hmm. jadi kita kena tingkatkan daripada 4.5 metitan satu hektar hmm. kepada mungkin 7 metitan satu hektar atau 8, maknanya kita dah boleh double up hmm. kalau kita boleh double up, artinya dalam satu tempoh tertentu kita sudah dapat lebih daripada 100% pengeluaran. Hmm. Negara terbesar pengeluaran beras di dunia merupakan juga negara terbesar pengguna beras di dunia hmm. China dan Indonesia, India, hmm. Vietnam. Mereka pengeluar terbesar empat negara terbesar di dunia pengeluar beras. Hmm. tetapi mereka juga merupakan pengguna terbesar di dunia kerana memenuhi kehendak penduduk mereka. Hmm. Jadi Malaysia uh, menumpang ataupun mengimport daripada sebahagian daripada uh, lebihan daripada negara-negara ini dalam konteks beras ya. Jadi perancangan kita ialah untuk hmm. kita tingkatkan penggunaan teknologi, hmm. precision farming, smart farming supaya kita dapat tingkatkan produktiviti dan hmm. akhirnya memenuhi kehendak tadi headset hmm. ya. Ayam hmm. kita sebenarnya kalau ikut angka kita 130% hmm. SSL. Hmm. Artinya self sufficient level ataupun self sufficient ratio kita sudah lebih daripada cukup penghasilan dalam negara. Hmm. Kita tidak perlu mengimport. Hmm. Tetapi kenapa berlaku gangguan bekalan 2-3 hmm. minggu lepas ataupun bermula uh, Februari hmm. hingga Mei 2022 hmm. telah berlaku pengurangan sehingga 20% daripada uh, pengeluaran uh, biasa negara. Hmm apabila kita analisa rupanya dia berpunca daripada uh, kenaikan kos import daripada luar negara yang diimport hmm. menyebabkan pengguna terpaksa Uh, mengkaji semula jadual pengeluaran ayam masing-masing hmm. bagi uh, balance kan dengan keuntungan profit yang mereka bakal terima. Okay. Mana ada orang bisnes nak nak rugi. Okay. Ya. Jadi mereka jadualkan balik, maka ada yang terpaksa mengurangkan, hmm. ada yang terpaksa buat adjustment sana sini dan akhirnya berlaku sedikit gangguan ya. Tapi betul tak tu? Ada juga uh, mainan di luar sana yang mengatakan bahawa Uh, kenaikan uh, ataupun kekurangan uh, Bakalan ayam itu disebabkan oleh Mainan uh, golongan yang kita anggap Sebagai itu. betul Dalam mana-mana uh, teori ekonomi pun uh, hmm. Kalau kita lihat uh, Kalau ada sedikit gangguan kepada sistem hmm. akan, akan berlaku dia ya, gangguan itu hmm. uh, Dia akan ada trip sana sini hmm. Jadi sebab itu kita cuba seboleh mungkin Kita hmm. nak biarkan uh, faktor market Yang menentukan hmm. Demand supply yang menentukan Supply dan juga cost hmm. Dan pun harga ya hmm. Di Malaysia ada unit kerana kita menjaga kepentingan rakyat. Sebab itu kelebihan negara kita ialah dari segi aspek social safety net. Hmm. Di peringkat global, kita terkenal kerana kerajaan sentiasa membuat intervention hmm. untuk memastikan kebajikan rakyat terbanyak hmm. diberikan keutamaan. B40, pengguna tertinggi ayam. Ayat yang uh, di bawah ini sebenarnya adalah pemakan ayam ataupun mereka bergantung kepada sumber protein termurah ayam paling tinggi hmm. di Malaysia sekitar 60 64% digunakan oleh kelompok ini hmm. sedikit saja kesan gangguan itu akan memberikan kesan dia dia, dia, dia hantar signal cepat kepada kerajaan hmm. alert tu cepat sistem eh, sebab yang yang terkesan adalah kelompok paling bawah sebab hmm. itu ayat sangat eh, kerajaan sangat sensitif so kerajaan memperkenalkan kawalan harga hmm. kawalan harga kalau tanya pakar ekonomi ini satu ini tidak baik kepada ekonomi tetapi kenapa Malaysia buat? Mm. Kerana kita special, kerajaan kita kerajaan berkebajikan, kita mm. nak supaya kepentingan rakyat itu diutamakan. Mm. Tetapi kita tidak buat kawalan itu tanpa melihat kepentingan peng, pengeluar. Mm. Penternak. Mm. Maka kerajaan tawarkan subsidi. Mm. Tak pernah berlaku dalam sejarah negara kita, subsidi mm. diberi kepada pengeluar ayam. Yeah. Kerana kerajaan nak balancekan, nak wujudkan suasana win-win. Mm. Ha, jadi menang-menang, menang kepada penternak, menang kepada rakyat dan menang juga kepada kerajaan. Mm. Ya. Yeah. Jadi ini yang mungkin berlaku sedikit. Mm. Uh, apa yang disebutkan tadi sebagai gangguan disebabkan oleh kepentingan dan keperluan rakyat eh, kerajaan untuk menunjukkan suasana yang balance hmm. uh, win-win situasi itu tadi ya. tapi bila kerajaan uh, membatalkan uh, semula apa ni? Uh, pemberian uh, bantuan uh, kepada penternak-penternak uh, ya yeah, subsidi kepada penternak uh, kemudian uh, membatalkan juga harga siling untuk ayam uh, uh, baru-baru ini telah pun diumumkan tadi hmm. oleh Yang Amat uh, Perdana Menteri uh, tidakkah itu akan memberi apakah itu akan memberi satu impak ataupun kesan yang positif uh, ke arah uh, uh, the supply of chickens di Malaysia kaedah intervention itu sentiasa diubah diolah kerana uh, kita nak sesuaikan dengan keadaan dunia yang dinamik ya eh. uh, pertamanya kawalan harga dibuat uh, sehingga saya ini maklumat daripada kabinet NDP 6 kali setahun. waktu musim perayaan utama. 6 kali setahun dan tempohnya biasanya 2 minggu. Seminggu sebelum hari raya ataupun selepas dan selepas seminggu selepas hari raya. 14 hari. Tetapi kali ini agak panjang dibuat kerana kerajaan nak mengimbangkan kesan pandemik kesan Covid dan hmm. negara bergerak ke arah pandemi endemic hmm. dan rakyat perlu menggunakan banyak komoditi ini untuk menghidupkan semula aktiviti hmm. harian mereka. Hmm. Jadi atas kepentingan itu kajian mem memanjangkan tempoh kawalan. Tetapi kajian memperkenalkan subsidi. Hmm. Kajian terpaksa ubah subsidi daripada peternak kepada rakyat ya hmm. eh, kepada pengguna. Hmm. Jadi ini satu keadaan yang kajian cuba lihat yang mana lebih baik. Hmm. Uh, kita sudah mulakan uh, subsidi kepada penternak hmm. 729 juta hmm. uh, untuk ayam dan telur. Uh, selepas tamat tempoh uh, 30 Jun ini, mulai uh, 1 Jun nanti, kajian hmm. 1 Julai kajian akan salurkan terus bantuan kepada rakyat. Hmm. Jadi lebih bersasar. Mm -hmm. Artinya kerajaan akan kenal pasti siapa waner bergeromb dalam masyarakat kita yang memerlukan bantuan itu mm -hmm. terus di account, dikreditkan ke akaun mereka. Mm -hmm. Jadi nampak uh, lebih targeted dan pengeluar boleh menikmati harga biasa mm -hmm. diapungkan harga itu kepada harga market forces. Mm -hmm. Jadi wujud suasana balance uh, market tu kembali normal mm -hmm. tetapi rakyat boleh tampung kenaikan kos melalui injection daripada kerajaan. Mm -hmm. Jadi itu kaedah kerajaan mengolah balik uh, cerita uh, mm -hmm bagaimana nak mengharmonikan uh, perniagaan, bisnes dan juga kebajikan rakyat. Uh, Okey, kita juga nak dapat uh, pandangan uh, Tengku Mak Badri. Ya. Uh. Ini, ini, in sesuatu yang penting. Lah. Saya tertarik hati apabila apa ini, ada Badru tadi uh, sentuh uh, bahawa uh, ialah petani-petani ataupun mereka yang terlibat dalam sektor pertanian misalnya ataupun ternakan misalnya harus melihat kepada the new technology lah betul, betul, betul. Uh, teknologi yang mungkin boleh memberikan apa ni uh, hasil yang lebih lumayan dan uh, sebagainya betul. tetapi daripada penilaian agrobank sendiri apakah uh, mereka yang terlibat dalam apa ni uh, sektor pertanian ataupun ternakan ini uh, sebenarnya sudah pun mula melihat kepada the new technology ini ataupun sekiranya Uh, amalan lama itu masih diteruskan Mungkin ianya tidak akan membawa perubahan yang kita harapkan Go. Betul, betul Datuk Saya tengok dari segi sekarang um... Beberapa beberapa benda yang menarik ialah uh, belia kaum kaum muda sekarang okay. telah berminat dalam uh, segi pertanian mm. uh, pelibatan dari dari segi agro makanan ni mm. uh, mereka ni lebih cenderung kepada penggunaan teknologi teknologi mm. terbaru yang boleh meningkatkan keberhasilan makanan mm. seperti penggunaan drone, mm. IoT, ya macam uh, kalau tanaman tu terus salur mm. mengikut apa salurkan uh, baja dan mm. penyiraman yang teknologi-teknologi yang terkini. Hmm. So saya rasa sekarang kita dah dapat uh, satu uh, benda yang menarik lah. selepas post Covid ni penggiat-penggiat-penggiat hmm. um, pertanian penggiat, penggiat, uh, ni terdiri daripada golongan muda yang lebih cenderung menggunakan teknologi yang yang terbaru. Ha. Jadi uh, um, kerajaan juga menggalakkan benda-benda uh, uh, sebegini um, dengan Pembiayaan-pembiayaan dengan dana-dana khas hmm. untuk untuk uh, modernisasi, hmm. untuk automation sebenarnya dengan soft loan yang diberikan ke, oleh kerajaan yang selalu akan melalui hmm. uh, agrobank. Hmm. So, uh, saya rasa trend tu dah nampak ke arah ah. uh, penggunaan teknologi terkini macam vertical farming, hmm. uh, apa nama tu rumah-rumah rumah vertical farming dan beberapa uh, apa uh, penambahbaikan dari segi penggunaan sistem yang lebih canggih untuk penghasilan makanan yang lebih okay. tinggi. Hmm. Okey, kita akan uh, sambung lagi tapi uh, seperti biasalah uh, kita akan uh, berehat dulu buat uh, seketika dan uh, kepada anda? yang uh, sedang menumpukan perhatian bersama kami di ruang bicara ini macam uh, saya katakan anda juga sebenarnya uh, diberi ruang dan juga peluang untuk berkongsi pandangan dan juga pendapat jadi uh, jangan lupa uh, dua talian itu 03 2697 9767 03 2697 9768 disediakan kepada anda panggil kami di ruang bicara kongsikan uh, pandangan dan juga pendapat anda kita lihat dulu buat seketika Isu sekuriti makanan merupakan isu yang ditangani oleh kerajaan secara dekat. Beberapa langkah telah diambil oleh kerajaan untuk memastikan bekalan makanan negara sentiasa uh, diperolehi oleh rakyat Malaysia. Uh, sebenarnya Malaysia uh, cuma berhadapan dengan gangguan namun uh, keseluruhannya makanan negara, bekalan makanan negara uh, masih stabil dan pendekatan-pendekatan yang diambil oleh kerajaan adalah untuk memastikan kelangsungan security makanan negara. Perkhidmatan perubatan di seluruh negara memerlukan 2000 beg darah setiap hari mengikut tinjauan hanya 2.5% penduduk Malaysia mendermakan darah. Bagi setiap beg darah yang diperolehi, ia mampu menyelamatkan tiga nyawa. Kami perlukan darah anda. Jom Derma Darah. Masalah pendengaran dalam kalangan kanak-kanak. Adakah anda yakin anak anda boleh mendengar dengan baik Masalah pendengaran adalah kecacatan yang tidak kelihatan dan kurang disedari sekiranya berlaku dalam kalangan bayi dan kanak-kanak. Ketahui status pendengaran anak anda melalui ujian saringan pendengaran. Ujian saringan pendengaran boleh dilakukan untuk semua peringkat usia seawal kelahiran. Ianya mudah, pantas dan tidak menyakitkan. Pengesanan dan pemulihan awal dapat membantu perkembangan pendengaran, pertuturan dan minda anak anda. Ibu bapa, bantulah anak anda. Jangan berlengah. Peka dengan diri pendengaran anak anda. Kunjungi fasiliti kesihatan berhampiran yang menawarkan pemeriksaan pendengaran. Okay, kita kembali semula ke ruang bicara di Bernambar TV ini. Masih lagi bercakap tentang jaminan bekalan makanan MAFI dan Agrobank Sederap. Dan kita masih lagi bersama dengan berbahagia Datuk Badul Hisham Muhammad, iaitu Timbalan Ketua Setiausaha Pembangunan di Kementerian Pertanian dan Industri Makanan. Dan tentunya kita masih lagi bersama dengan yang mulia, Tengku Ahmad Badul Hisham Raja Husin, iaitu Presiden dan juga Ketua Pegawai Eksekutif Agrobank. Baik, saya dipahamkan Uh, kita sudah pun ada pemanggil di talian kita sekarang ini. Uh, Arifin dari Terengganu sudah pun bersiap sedia di talian kami. Assalamualaikum tuan. Waalaikumsalam. Ya, silakan tuan. Ini eh, saya suka dengar komen Datuk Kamal Zaman ya. Ha ha. KSU tu. Ah uh, Datuk Badru Hisam. Datuk Badru Hisam. Ha. Ya ya. Ha. Uh, yang pertamanya saya suka dengar dia ada yang Datuk cakap tu dia bagi laporan dekat kabinet ha. dekat KPM berkenaan dengan ha, berkenaan berkaitan dengan program makanan nilah. Okey. Setakat ha, okay. saya sebagai orang kampung Aha. yang berkait rapat dengan program makanan ni, mm hmm. Okey, saya rasa yang perlu dilakukan adalah ke, terus kepada rakyat yang rakyat yang rasa benda-benda macam ni. Hmm, okay. yang direct guna. Mm hmm. Ha, Walaupun program makanan itu ada, hmm. cukup, hmm. yang beri jaminan cukup tapi dengan harga yang keadaan sekarang ini, hmm. kita sebagai pengguna B40 terutamanya, hmm. memang terbeban sangat dengan benda-benda macam itu. Ah, okay. Terutama dari segi kita dalam pertanian hmm. dengan harga racunnya yang tinggi, dengan harga baju yang tinggi. Kadang-kadang hmm. benda ni memang satu kesan yang amat mendalam kepada kita orang susah macam saya di Terengganu ini. Okay. Ha, jadi saya minta pandangan Dato. Hmm. Macam mana caranya kita orang kampung ni hmm. nak menyelesaikan masalah mereka. Walaupun benda tu cukup, tetapi hmm. dengan harga yang kita tak mampu beli sekarang ini dah. Hmm. Sampai satu sekarang ni dah kita tengok ada dah laporan menyatakan bahawa ber, bermula awal Julai nanti, harga ayam akan mencecah RM12 satu kilo. Hmm. Hmm. Macam mana kita nak hadapi sebagai orang kapal yang pendapatan yang <coughs> tidak menentu menghadapi hmm. hadapi benda-benda yang semacam ini. Ah. Itu okay. saja. Baik, terima kasih banyak-banyak uh, apa ni Encik Arifin dari uh, Terengganu. Jadi dia suka dengan kenyataannya dikeluarkan oleh Datuk Badrul. Jadi Datuk Badrul lah perlu memberi respon kepada apa yang dibangkitkan oleh pemanggil kita. Terima kasih uh, Cik Arifin, ya. Eh. Terima kasih banyak kerana tujukan pada saya. Memang saya seronok sangat dengar soalan tadi. Ya. Ya, uh, betul. Pertamanya kita kena uh, di peringkat mafi, di peringkat uh, Persekutuan eh, federal. Uh, pertamanya uh, kita kena yakinkan dulu kerajaan bahawa uh, kita berada di dasar yang betul. Dan selepas itu komunikasi akan kita selaraskan untuk kita meyakinkan pula kepada rakyat melalui media-media yang kita ada. Mm. Contohnya malam ini ya mm. apabila bernama ataupun uh, rancangan ini dibawakan untuk kita uh, sebahagiannya adalah untuk kita mewar-warkan kepada rakyat di luar sana mm. uh, bahawa uh, kita tidak perlu khuatir dan gusar tentang bekalan makanan ya. Mm. Uh, jadi uh, bet betullah tu Cik Arifin mengikuti program kita. Dan mm. bertanya soalan Artinya anda adalah rakyat yang bijak Anda adalah pengguna yang bijak Kerana sentiasa mengikuti maklumat daripada channel yang betul ya. Hmm. Komunikasi ini perlu dibuat dan diperkasakan di pelbagai peringkat ya. Dalam konteks mafi Kelebihan kita, Datuk Syukawi dan juga Tengku ya, MAFI mempunyai satu platform yang cukup baik di peringkat negeri. Kita namakan sebagai MAFI Inc. MAFI Incorporated yang mana semua jabatan agensi di bawah Mavi disatukan di semua negeri di setiap negeri melalui platform MAFI Inc. Jadi pastinya kita akan manfaatkan platform ini untuk kita menyalurkan semua maklumat untuk kita ketengahkan kepada rakyat di keseluruhan seluruh negara, meliputi daerah dan negeri, negeri dan daerah supaya setiap apa jua inisiatif dia ambil oleh kementerian dapat kita sampaikan kepada rakyat usaha ini memang memerlukan kerjasama semua pihak ya pengguna uh, kumpulan terbesar di negara kita yang kita klasifikasi sebagai pengguna. Sebab itu ada gerakan uh, dahulu kalau pengalaman saya di Cabinet NCP hmm. kita a uh, apa ni uh, mempopularkan gerakan kumpulan pengguna bijak ya. Kita ada 100 uh, sejuta uh, ahli ataupun ejen yang akan hmm. me, me, membawa mesej-mesej penting kerajaan kepada rakyat dan dikongsikan di kalangan pengguna ya. Disebutkan tadi harga yang hmm. mahal dan kemungkinan Julai nanti apabila harga ayam, harga siling, harga kawalan itu hmm. di, di, dilepaskan hmm. dan kita kembali kepada harga market, harga pasaran, maka pastinya harga akan naik sedikit daripada harga biasa. Hmm. Tetapi kerajaan dan PM telah umumkan tadi, kerajaan, rakyat tidak akan dibiarkan begitu saja. Bantuan akan disalurkan RM100 tambahan sebulan kepada kumpulan yang memerlukan. Ini mekanisme yang akan diuruskan oleh Kementerian Kewangan jaminan itu diberikan oleh rakyat saya nak saya nak uh, relatekan kenyataan saya tadi bahawa soal kebajikan rakyat so, social safety net negara kita yang terbaik eh hmm. kita akan cuba questionkan di situ tetapi ya yeah, sampai bila kerajaan ya yeah. sanggup dan mampu buat begitu eh, akhirnya kembali kepada kita sebagai pengguna mm. kena jadi pengguna bijak eh? okay. jadi kita kena pandai olah pandai mem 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 apa ni memastikan sumber bekalan mm. dan juga keperluan keluarga uh. ya yeah? jadi yang itu yang perlu kita mm. dapatkan kajian sana saya nak sebutkan sikit saja sekuriti okay. makanan bukan hanya tugas mafi bersendirian kerana ada empat dimension di situ aspek pengeluaran yes mafia mm. tapi aspek uh, apa ni uh, accessibility aspek affordability, itu bukan lagi tanggungjawab kami hmm. dan juga aspek penggunaan ataupun nutrition ya, penggunaan nutrisi tentukan keluarga kita memerlukan ya. uh, komponen apa, yang, yang, yang mana perlu kita utamakan, hmm. iaitu perlu uh, pengetahuan dan juga kebijaksanaan pengguna Okey, kita ambil uh, satu lagi uh, panggilan yang ada di talian kita sekarang ini uh, Tuan uh, Baha dari uh, Kuala Lumpur uh, sudah pun ada di talian kami kita ke ini Assalamualaikum Baha Waalaikumsalam Sarkawi Ya, saya Okey, malam ni uh, lebih kurang tajuk, lebih kurang macam semalam juga, Syarqawi kan? Betul, betul. Okey, ha. ah, terima kasih lah, ha. uh, apa nama ni, uh, ruang bicara bagi saya peluang lah eh. ya. Uh, dan juga, masih dah syabas kepada penama, hmm. uh, masih lagi utamakan masalah rakyat, uh, terutamanya tentang, tentang pemakanan ini. Ya, terima okay, kasih. Okey, Syarqawi. Uh, Uh, saya amat tertarik dengan uh, dua ahli panel ni kan Aha. tapi yang uh, saya uh, nampak apa uh, nama ni uh, amat uh, bersemangat ialah dia apa uh, ni uh, datuk daripada mafia ni <Nik> kan bila okay. macam cakwi cakaplah, okay. kadang saya cakap macam cara biasa lah sarui okay. ya. okey uh, cakap ni senang, tapi pelaksanaan dia tu, hmm. kita pun tak tahu macam mana berkesannya kepada rakyat di bawah ni. Hmm. Pemanggil tadi pun sama macam saya juga. Hmm. Kita sebenarnya, rakyat bawah ni, kita tak rusak. Hmm. Sebab kita tahu macam bekalan-bekalan utama beras, ayam, apa semua ni mencukupi. Hmm. Jadi pada saya, yang jadi masalah sekarang ni adalah penguatkuasaan. Hmm. kuasaan tak kira lah kementerian mana, kementerian yang pihak yang berwajib, itu kena perkuatkan dan juga kena perkasa kan. Hmm. Jadi bila perkuat ni dah dah, dah dah, dah kuat, dah hapus semua kan. Jadi pelaksanaan tu senang. Hmm. Jadi pada saya bila dah senang je tu rakyat ni macam sekarang ni, kalau katalah harga ayam Sekilo sampai 15 ringgit hmm. Pada saya, macam saya rakyat B40 ni Ada duit, saya belilah, saya makan lah Kalau tak ada duit, kita diam je lah hmm. kan? Tapi hmm. pada yang orang-orang yang atas Orang yang have have ni <coughs> ada dia orang, 20 ringgit sekilo pun Dia orang boleh beli, dahal punya <laughs> kan yeah. Tapi pada saya, kita macam Dato' Mahfi tadi cakap kan hmm. Kita ayam, telur Apa semua, kita boleh export Macam bagi saya contoh Itu hari, uh, ke apa ni PM umumkan apa nama ni buka AP ha, kita boleh AP. import mm. 5 juta ekor mm. ayam tu. Mm. Apa jadi dengan dengan dengan, dengan tu? Mm. Kita ingat bila import 5 juta ayam maka mm. harga ayam akan turun. Mm. Tapi sekarang ni harga makin makin naik. Mm. Jadi itu yang kata abang kita patut rasa malu dengan dengan jiran yang mm. Tak ada seekor ayam pun tapi dia pun boleh ekspor. Hmm. Ha, itu yang uh, saya punya pandangan. Jadi saya nak tanyalah dengan pihak Mafi ni, apa hmm. jangka pendek ni? Kita tak mau dengar sampai 2030, 30, 20, 25. apa 25. Jangka pendek? Pasal kena ingat dalam tahun ni atau tahun depan kerajaan akan bertukar. Okay. Kita pun tak tahu siapa Menteri Mafi, siapa PM <laughs> dan semua kan? Okay. Jadi rakyat yang terkesan yang ke bawah ni, semua kena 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 sasaran tu kena timur kena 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 sampailah sekurang-kurangnya okay. ke itu aja yang minta lah Okey, baik terima kasih banyak-banyak apa -banyak ni Baha dari Kuala Lumpur. Suara hati yang cukup ikhlas sebenarnya. Dan saya tahu apa ni Datuk Badrul tak sabar-sabar nak menjawab apa yang dibangkitkan oleh Baha. Tapi sebelum tu Bang Kali yalah Tengku ya. Kalau kita lihat kepada situasi ketika inilah, dia pun sentuh tentang ayam dan kita juga tertarik hati dengan apa ni dana pembiayaan agro makanan ni 300 juta bagi ternakan ayam. Jadi apakah secara ikhlasnya Tengku melihat bahawa kalau betul, -betul 300 juta itu dapat diberikan uh, kepada mereka yang layak untuk menerimanya. Mungkin uh, masalah kenaikan harga ayam ini akan dapat dikawal sebenarnya. Mungkin sebenarnya sebab uh, dana yang ditutupkan itu untuk kita, the startup lah untuk untuk kita perbanyakkan lagi hmm. uh, apa peniaga peniagaan peternak peternakan ayam. Hmm. Uh, salah satu daripada masalah uh, peternak ayam ialah Kecukupan dana untuk hmm. uh, tambahkan lagi produk-produk mereka. Hmm. Uh, salah satu daripada jalannya ialah untuk uh, mendapatkan dana-dana daripada bank-bank uh, hmm. untuk kita kembangkan lagi penyegaran, hmm. kembangkan lagi peternakan ayam hmm. dari segi kecil, besar dan sederhana. Jadi so, kita akan uh, cuba salurkan hmm. secepat mungkin kepada peternak-peternak hmm. uh, mereka dengan soft loan yang diberikan oleh kerajaan. Hmm. Uh, satu penilaian yang penilaian kredit yang yang kita boleh uh, apa nama diguna pakai itu ialah memenuhi mandat yang diberikan oleh kerajaan hmm. so uh, dalam satu lagi uh, daripada yang pricing kan pricing hmm. dia atraktif dari segi uh, apa nama tu profit yang dikenakan bayaran yang dikenakan oleh uh, untuk dana ini hmm. dan satu lagi the availability lah dia boleh datang dan untuk meminjam untuk kita uh, per Pergalakkan untuk menggalakkan ya, peternakan ayam. Ya. So dari mas dari segi ini kita rasa kita rasa kita boleh memenuhi permintaan permintaan untuk menggalakkan permintaan-permintaan daripada pelanggan untuk pembelian ayam untuk pembelian untuk untuk supply of the chicken to the masyarakat community sebab kita boleh memperbanyakkan lagi eh uh, ayam. Okey. Ah ada tu uh, baru uh, apa yang disebut oleh apa ni uh, bahar tadi. Itu suara hati yang dilontarkan secara ikhlas sebenarnya. Iyalah mungkin uh, apa yang ingin dilakukan oleh uh, semua pihak kerajaan khususnya uh, termasuklah mafi sendiri. Uh, dalam usaha untuk membantu rakyat, tetapi kadang-kadang uh, uh, ianya dari segi pelaksanaannya itu masih lagi yeah. menjadi uh, persoalan dan juga tanda tanya yang mungkin kadang-kadang uh, menggelisahkan rakyat. Ya, yeah. uh, saya setuju sangat dengan Cik Baha Cak, hmm. uh, cakap senang hmm. buat bukan senang, hmm. tidak mudah. Ya? Hmm. Tetapi walaupun susah pun, uh, mafi tetap akan buat. Ya? Hmm. Kita ada short term, ada medium term, ada long term. Hmm. Ya? untuk short term tadi disebutkan tentang AP ayam. Hmm. Uh, sebelum ni AP ni dikawal. Hmm. AP ni satu bentuk kawalan kerajaan untuk memastikan domestik domestik ekonomi grow dengan baik ye. Kita kawal Di kemasukan produk luar kita kawal melalui AP. Sekarang ni, kerajaan kata no more AP. Hmm. Bawa lah banyak mana pun ayam ke dalam negara asalkan ada permintaan you boleh bawa ye. Tetapi kelonggaran uh, AP itu tidak berlaku di mana yang kerajaan inginkan kerana faktor harga harga ini sebenarnya bukan faktor di Malaysia saja berlaku secara global hmm. kerana ini berkait dengan input eh? input kalau ayam uh, jagung bijian kita import daripada Brazil dan Argentina hmm. setiap tahun sekitar um, 4 juta metric ton eh? untuk ayam makanan saja makanan ayam 1.7 metric ton setahun uh, juta metric setahun hmm. yang kita import kosnya sekitar 6 bilion bukan kecil eh? tetapi kita beli daripada luar kerana ayam kita adalah bakar ayam luar negara hmm. Ayam yang kita makan, broiler yang kita makan adalah bakar daripada UK dan US. Hmm. Cobb and uh, hmm. Robb. Yeah? Yeah. Dia tak makan nasi. Dia tak makan beras hmm. kita. Dia makan jagung hmm. daripada Brazil dan Argentina. Kita hmm. import kerana kita belum lagi intensify pengeluaran jagung bijan hmm. dalam negara. Hmm. Ada kata tanam jagung bijian tak sesuai di Malaysia. Kita hmm. kata, yes boleh. Kajian menunjukkan boleh. Hmm. Tapi kita kena satu usaha yang concerted effort kita akan Usaha beramai-ramai. Hmm. Dengan bantuan dengan sokongan rakyat, Uh, pengguna yang prihatin atau macam Encik Bahar hmm. kita yakin kajian boleh buat hmm. tetapi memerlukan sedikit uh, usaha sama yang menyeluruh ya. Eh? Hmm. AP kita buat satu lagi effort yang kajian buat ialah mewujudkan stok pal ayam. Dulu kita buat kita belajar lesson kita adalah gangguan bekalan ayam sekitar 20%. Hmm. Jadi kajian akan stok pal ke kan 20% daripada keperluan sekitar 4500 per titan. satu-satu hmm. masa. Kita dah bawa pun Dah ada pun LPP melalui Nafas dan juga Rakan Kongsi. Kita bawa sumber daripada luar negara, kita stockpile pilekan. Hmm. dan kita akan keluarkan ayam ini apabila berlaku ketidakcukupan, ke harga tinggi, gangguan bekalan dan sebagainya. Kita hmm. sudah buat. Bukan hmm. saja ayam, ikan juga kita buat stockpile melalui LKIM. Hmm. Kita sudah ada Q-Fish, ikan segar beku. Tetapi kita akan tambah lagi kapasiti dengan peruntukan tertentu daripada kerajaan. Dan lepas ini kita akan buat lagi stockpile daging. Hmm. Jadi tiga komoditi yang menjadi keperluan rakyat kita akan sediakan stockpile model Singapura. Mereka tak mengeluarkan sekuat ayam pun hmm. tetapi mereka bijak-bijak mengolah keperluan mereka hmm. dan mereka stockpile kan untuk keperluan rakyat untuk certain time of period so hmm. tidak ada masalah gangguan sekiranya, sekiranya, ini sekiranya berlaku apa-apa kecemasan disebabkan perancangan yang rapi dan menyeluruh. Kita juga ke arah itu sebenarnya. Cuma hmm. Masalah-masalah sedang kita hadapi sekarang, isu persaingan tanah, hmm. isu kecukupan dana modal, Alhamdulillah, Erwin Gobindah tampil untuk hmm. bantu petani. Maka satu lagi hmm. injection, apa uh, ni, tambahan kepada petani ataupun pengeluar untuk kita tingkatkan pengeluaran. Hmm. Soal enforcement, yes, saya setuju. Uh, sebaik mana pun dasar, yeah. kalau kita gagal uh, memantau pelaksanaannya, maka uh, kita akan gagal hmm. ya sebab itu kita nak yang ni saya tak boleh komen lebih sebab mafi tidak ada enforcement <laughs> penguatkuasaan ni yeah. uh, ni uh, pasukan penguatkuasa kuasa tetapi hmm. insyaallah uh, cadangan itu kita akan berikan perhatian pihak-pihak hmm. uh, yang berwajib akan ambil tindakan untuk hmm. memastikan misi kita dalam konteks sekuriti makanan apa, akan dapat kita jayakan saya tertarik beri hati ya, sebenarnya uh, datuk uh, di awal-awal tadi pun datuk uh, ada mention ataupun ada sebut bahawa antara masalah yang dihadapi ya uh, apa ni uh, oleh uh, kementerian Uh, MAFI sendiri ialah uh, untuk uh, memperluaskan apa ni uh, apa kita panggil uh, penglibatan petani-petani uh, dalam bidang apa ni uh, pertanian dalam tetapi masalahnya ialah kekurangan tanah ya. Ya, itu pun datuk uh, bangkit tadi tetapi ya. ada yang mengatakan bahawa kalau kita lihat uh, sepanjang apa ni, uh, kalau kita ke highway ataupun kita lihat uh, di kampung-kampung yeah. masih lagi ada tanah-tanah yang terbiar, uh, tanah-tanah yang tidak diusahakan. Hmm. Jadi tidakkah mafi <coughs> melihat ini sebagai satu sumber yang mungkin boleh uh, menyelesaikan masalah kekurangan tanah tadi okay. untuk pertanian uh. ini? <coughs> dua hari lepas, kita panggil semua kerajaan negeri, hmm. uh, saya pengusikan syarat itu, hmm. saya panggil semua wakil kerajaan negeri, uh, kita nak check land bank kita, berapa hmm. banyak sebenarnya kita ada tanah kosong hmm. bawah Jabatan Pertanian kita ada 103,000 uh, hektar tanah kosong Idle land, hmm. uh, unexplored Tak pernah diteroka hmm. Tapi bila kita cek, infranya ber, berbukit Bergaung, hmm. berbaya dan lain-lain hmm. So untuk kita maju ke tanah ini Memerlukan investment yang besar hmm. Kerajaan kena buat irrigation system Kerajaan kena buat uh, banyak uh, sistem Pengairan, peparitan dan lain-lain Supaya hmm. uh, plantable Supaya kita boleh manfaatkan uh, hmm. tanah ini Di Negeri Sabah di negeri Sarawak, mereka mempunyai uh, uh, land bank yang cukup besar lagi yang hmm. belum diteroka. Di, di hmm. Juga mereka berdepan dengan masalah infra, irrigation system, hmm. uh, peat soil, uh, hmm. kemasukan air masin yang merosakkan uh, struktur tanah dan akhirnya tidak ekonomi untuk hmm. diteroka. Ya. Jadi satu, masalah kekurangan tanah. Yang kedua ialah ada pun tanah memerlukan investment infra yang cukup besar. Hmm. Saya katakan tadi di awal, hmm. mafi hanya menerima 3 hingga 5 bilion setahun untuk sekuriti makanan. Tetapi kalau kita bandingkan dengan sekuriti lain-lain, hmm. mereka jauh lebih besar saiznya. Jadi, hmm. tiba masa kita paradis soal sekuriti makanan. Hmm. Bagi kami, bagi mafi Uh, ruang secukupnya untuk kita membina sistem makanan negara hmm. supaya kita dapat mendapatkan semua opportunity, sumber yang ada hmm. dan akhirnya kita boleh memberikan menyelesaikan masalah Cik Baha, Cik Arifin hmm. dan juga lain-lain pengguna yang sangat risau dengan keadaan hmm. negara kita Okey, kita hampir-hampir di uh, penghujung sebenarnya, Go, eh. tak banyak lagi uh, masa yang tinggal jadi uh, di penghujung ini juga uh, lebih kurang 2 minit saja lagi masa yang ada uh, kita nak sentuh semula tentang dana apa ni uh, pembiayaan agro makanan seperti apa yang diumumkan uh, oleh yang uh, yang berhormat uh, menteri uh, pertanian dan industri uh, industri makanan uh, jadi uh, hanya telah pun diumumkan jadi apa yang perlu dilakukan oleh mereka yang ingin memohon sekarang ini apakah kemudahan akan diberikan ataupun macam mana kita sedang memperincikan lagi uh, detailing all the apa segala requirement-requirement yang diperlukan untuk um, uh, untuk memohon uh, dana makanan ini tetapi uh, kita ada banyak dana-dana yang telah telah di di launch kan dan telah kita kita uh, bagikan kepada kepada beberapa sektor-sektor agro makanan ni. Hmm. Kita ada dari segi micro financing pun, micro financing kita up to 500,000. Hmm. Kita ada nano financing untuk uh, apa nama community-community kecil uh, 10,000, 50,000 yang kita apa nama actively been promotinglah. Hmm. Kita selalu uh, bagi kepada community-community uh, uh, apa yang membuat untuk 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 penghasilan makanan hmm. lepas tu kita ada uh, untuk Uh, restoran hmm. dan uh, sebenarnya kita uh, cover semua angle dari oh. segi uh, penghasilan sampai ke uh, hmm. restoran pun kita ada 10000 untuk peniaga-peniaga uh, kecil kita hmm. ada 50000 kita ada 100000 mikro up to 500000 hmm. lepas tu kita ada uh, outward migration yang kita uh, bagi training dari segi uh, apa cara menguruskan peniagaan apa semua untuk melihat hmm. mereka, melihat mereka lebih Uh, apa untuk untuk upgrade outward up, migration kepada uh, SME. Hmm. Bayaran balik daripada pinjaman-pinjaman ini membebankan ataupun tidak? Uh, tidak membebankan sebab hmm. uh, kita mempunyai skim-skim uh, yang kita boleh bayar balik dalam tempoh yang, yang lama okay. sampai 10 tahun, uh, 15 tahun untuk untuk penanaman for example. Hmm. Lepas tu kita ada moratorium lagi hmm. uh, 6 bulan. So kalau moratorium ni mereka tak bayar-bayar sampai uh, produce uh, apa um, uh, apa nama tu tanaman-tanaman hmm. semua dan jual untuk membayar balik pada hutang-hutang bank. Okey. Baik uh, saya nak bagi uh, satu minit masa juga uh, kepada Dato' Abadro sebelum kita berpisah dari udara tu apa lagi yang ingin Dato' uh, sebut tentang jaminan. Dikabarkan uh, dunia penduduk dunia akan mencecah 7.5 bilion uh, hmm. mungkin sekitar RM20-50 ya. Eh? 80% akan berada di Asia Artinya Malaysia sebahagian daripada hmm. Akan menjadi sesak nanti Dan sebahagian Besarnya memerlukan beras nasi Sebagai semua makanan utama Itu antara cabaran yang kerajaan hmm. Kena fikirkan sekarang hmm. Jadi kita tidak berdiam diri Kita sudah ada program meningkatkan kapasiti Pengeluaran beras negara Smart SBB Iaitu program Yang cukup baik Yang menjadi sambutan hebat dan dijangkakan akan menjadi game changer dalam sektor padi beras negara. Itu satu. Tadi kita cakap pasal keperluan untuk kita memperkasakan tanam jagung, kita tak nak import lagi dah. So kita sasarkan 30% pengeluaran tempatan. Kita memerlukan sekitar 102,000 hektar tanah dengan kapasiti production 5 tan se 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 satu musim, maka kita akan dapat menghasilkan 30% keperluan jagung bijian negara. Sekurang-kurangnya dalam tempoh 10 tahun. Tapi membina industri jagung bijian memerlukan 15 tahun. Hmm. So, kena sabar. Sebab kita telah mulakan 5-6 tahun dahulu. Hmm. Kita dah di pada pertengahan. By 2034, hmm. insyaAllah negara akan dapat hasilkan 30% keperluan jagung negara. Jadi, kita kurangkan import daripada hmm. luar negara. Okey. Uh, melebihi. Uh, lebih daripada satu minit yang saya peruntuk. <laughs> Apa pun, terima kasih uh, kepada yang berbahagia. Datuk Badul Hisham Ahmad. Terima kasih kepada Yang Mulia Tengku Ahmad Badil Isyaq dan Suri uh, bersama kita di uh, Ruang Bicara ini jadi sesungguhnya lah bila kita bercakap tentang jaminan uh, bekalan makanan ini ini merupakan satu cabaran yang cukup hebat kepada MAFI dan uh, kita harap kerjasama uh, MAFI dan juga Agrobank ini meng akan menghasilkan sesuatu yang betul-betul uh, positif dan berfaedah kepada mereka yang memerlukannya dan uh, biarlah uh, semangat sederap itu uh, diteruskan sehinggalah kita mencapai apa yang ingin kita matlamatkan sebenarnya terima kasih kepada anda yang menumpukan perhatian sama kami di ruang bicara ini dan seperti yang selalu kami janjikan kepada anda ruang bicara akan terus berbicara bersama anda dari masa ke semasa kita jumpa lagi cuaca ini dibawakan oleh Radiance Attack Berhad. saksikan Franchise 3i, sebuah program baru terbitan bernama TV dan Pernas yang akan membawa anda mengenali dengan lebih dekat cabaran dan pahit manis usahawan dalam industri franchise. So, kita ingat sampai sekarang masa kita susah dan masa kita tak ada pengalaman Pernas yang support kita. Juga ketahui bantuan dan sokongan yang ditawarkan oleh pihak Pernas dalam memperkasakan pertumbuhan dan menghubungkan peluang